Ada tu tajinya sya, mena sen sya, kagi tu sya, alisan tu sya, ngai-ngai tu menduduan. Ai seja nganai tu pun tu tu jenting. Ai sen sya patu pensanan tu tanangos. Saya hai pun senun sya, tai tu tu sya, yang pingguca, minuni mas, minhi tai tu sya, sim palau web tu iskuda-kuda. Masa mapankan ahtungin. Saya hai sukdu sen sya, tai tu sya. Suni domas na mindangat saya mas asang lain sun mas tebon mesna habas tu sias iskuda kuda. Wa saya hai ai milisin tu mada bunun habas hai tebon masuad mas sliv wa makuni mas sliv ai iskauni mas utus sin mas hai hai mangsut sin mas davat dau. Wa milisin saya tu nama singaratin saya mindangat mas taki asang tu sias Bun Sido. Maisna Sensia Alisan Tusias Ngai Ngai Tu Menduduan Tu Jian Ting. Saya Hai Sensia Patu Pensanan Tu Tanangos. Maisna Sensia Tai Huku Sia Tusias Dai Gaku Ai Musuhi Sin. Wat Pun Senun Saya Sensia Tai Tu Yen Binggu Tusia Mamasu Sapu Tusia Tas Tu Mumuja. Sensia sya minghi tai tu sya sinto hanianan cin. Saya hai ai mapas nava saya mas ito bunun sido mas kau ni mas live tu sya iskoda kuda. Ngat masa sensia saya hai mapi sambu saya isang tu batu. Mais musuh sindo saya sya hitai cin hai na sukdu saya sya asang cin kuda kuda. 后来我才知道，其实苎麻这种东西，不管是在哪个民族。 客家或是汉人，其实以前都会种植，因为这是非常重要的，就是纤维植物。一下把多把山南进马来西亚土建庭安海穆斯昆山马斯塔吉阿桑多布伦西多，啊，以前只马卡乌尼马斯马苏阿西，首先下维维维维图西阿西斯库达库达进，山海土多多达巴达顿，海土马拉美努多阿丹海土多些多马斯奈萨马巴斯纳瓦。 Mahtuangdau kitsuismas bunun sin mas dalah tusias paikasialan。当你不会处理苎麻，不会染色，不会去织布的时候，其实你是没有办法得到最后那个成品的原貌。当很多东西不见了之后，你就像我们进博物馆看到成品，你也不见得能做出一模一样规格的东西，因为。 你所有的元素都不在了。其实我们布农族人的这些文化的东西太多了，那我们慢慢这样子也自己去学习，跟老人学习，然后再教我们下一代。我觉得我们下一代现在也对自己的文化越来越有自信。 Malaysia menurutan hai tu batu, mai sabah sindau hai, mahtuang kena sainjin, tutu datu, taidangan mas Malaysia asang tu sias is pababati, mahtuang asia sinto supa-supa itu asang asia sinto kutkudaun hai, ai minsia, muat mahtuang min asia supa to bunun usaduan mas itu bunun sido, mai sina habas tu sias kayu unian, bilian mapis hayap.